Ane, saya masuk Ane. Okay, thank you Ane. Oh, wow, wow, wow. Nak masuk ke lane kita. Alright. Oh, dia, dia orang dah tunggu. Dia orang dah tunggu. Sorry. Jom. Jom. Jangan laju eh. Jangan laju-laju. Eh, okay guys, hari ni saya bersama Mio dan juga Faris. By the way, hari ni hari Isnin. Ya. Yeah. Kepada korang yang bekerja, selamat bekerja. Padan bekerja korang. Actually saya off lah. Mio off. Tapi Faris kerja malam. Jadi guys, hari ni saya bersama dengan SYM Sport Rider. Yup. Oi, bisingnya motornya si Faris ni. Oi. Hari Senin, 13 hari bulan 3 2017. Alright. Kepada korang yang bekerja, selamatlah bekerja. Kami nak lepak KL, nak chill jap. Sambil-sambil usha-usha kan. Mana tahu ada barang makanan ke. Oh, kalau dua belakang Faris ni jahanam telinga aku. Oi, wei, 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 tak masuk aku. Alright, let's go. Dia orang pula sikit je, dah tertinggal. Aduh, relax, steady. Steady, relax. Oh, masuk, masuk. Alright, masuk, nice. Hashtag owner tak handsome. Aduh, Mio, Mio. Tak handsome mana dah awet bro. Sebab handsome lah tu. Dah bertunang. So guys, Mio not available lah. Dah bertunang. Yo. Oi, dah kenapa pula ni? Kena tahan bawa motor. Overload ke? Jam menunjukkan 12:30 tengah hari. Memang panas terpacak. Damn, kau di sebab perlu. Oh lama. 25 bro. Swing arm tebuk-tebuk bro. Dahsyat. It's alright, it's alright. Janji kita chill. Amboi, Faris cucuk rapat nampak. Oh tak, jauh. Guys, ramai yang tanya SYM Sport Rider ni goyang-goyang tak? Memang goyang guys. Dia beralun, beralun. Dia bila korang naik speed sampai 100 lebih, dia rasa macam beralun macam ni lah. Dia zoba kat belakang keras, depan pun macam keras. Jadi dia beralun guys. So kepada pengguna-pengguna Sport Rider tu, korang be careful lah eh. Apabila korang mencapai speed ke 100 lebih, make sure korang grip handle dengan baik. Alright, Jalan Raja Laut Sultan Ismail. Nice. Nice. Oh, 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 relax, steady, steady. Relax. Jangan ego, jangan ego, relax. So, kita sampai KL. KL, KL. Panas, panas, panas. Lampu merah, tolonglah cepat sedikit. Kami terhidrat ni. Panas. Few inches later. Okay. Nice. Woi. Nampak lagi jalan ke dalam lampu merah tu weh. Oh, relax bro, relax. Signal kau mana bro? Aduh. Aduh. Panasnya. Hijau please. Hijau please. Please hijau. Alright, let's go. Hari ni guys saya tak bawa 25, tak bawa Yellow Panther. Biar dia rehat. Lagi 2 minggu saya nak ke Melaka menggunakan Yellow Panther. So bagi dia rest dulu. Mana-mana? Itu kedai apa? Kedai apa mama? Tak, lagi. Jangan lagi. Banyak kedai lagi.
Kita pusing dulu lah. Masuk-masuk kan kena tahan pula. KL jangan buat pasal. Oh. Yep, so go, so go. Okay, hijau, nice. Steady bro, steady. Orang melintas, relax. Yup, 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 yup. Alright. Thank you. Ini hari Senin guys, hari bekerja. Confirm lah ramai orang. Jadi sebenarnya hari cuti lagi ramai. KL ni. Ui. Situ mulai parking bang. Dahsyat abang ni. Alright. So kita akan ke kanan. Oh, yup. What up? Yup. Korang boleh dengar tak bunyi signal tu? Tek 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 tek. Aduh, SYM, SYM. Waduh. Parking di mana ni? Wah, sini tak di parking, bro. Full house. Damn it. No parking. No parking, bro. So much later that the old narrator got tired of waiting and they to get a new parking. Kalau makan mamak je tak apa. Mamak. Sana. Boleh. Mamak ya. Mamak eh. Cup cup cup. Iya. Yep. Okey. Kali kita nak makan kat kedai Melayu tu, tapi parking tak ada. Kita makan kat sini je lah. Masakan Melayu atas ni. Bang, bang. Dah tengok tak? Apa? Tu, owner tak handsome. Ha. Dah cakap lah. Dah cakap. Okay guys, bagi kita makan dulu. 2 hours late. Kita baru saja lunch tadi dekat kedai mamak ni depan Campbell. Kita nak teruskan perjalanan ke Gombak. Kita nak ke Bike Chip. Panas guys, panas, panas, panas. Woah, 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 oh shit. Damn. Crap bro, crap. Sikit lagi nak kena ni. Crap bro. Oi, panas, panas. Depan sikit, depan sikit, panas. Haa, sejuk. Haa. Elek, oh terperangkap. Jangan ego aku terperangkap. Damn. Tak apa, steady, jalan juga. Haa, relax. Alright. Nice. Nicey. Damn. Jom. Okay. Modeling bro. Since I left the city, you got a reputation for yourself now. Everybody knows and I feel left out. Girl, you got me down, you got me stressed out. Cause ever since I left the city, you started wearing less and
broken out more. Glasses of champagne out on the